Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini Kak Ayah nak kongsikan sejenis dessert yang sangat sedap, iaitu fruit jelly ataupun agar-agar buah. Okey, jom kita lihat.
Okey, sekarang kita bekukan puding kita dan nanti bila dah beku, bolehlah kita hidangkan. Masa nak potong puding tu, kita kena hati-hati supaya buah-buahan tadi tidak lerai daripada puding. Terima kasih kepada kawan-kawan yang dah datang menonton dan support channel Kak Ayah. Jangan lupa untuk subscribe kepada kawan-kawan yang baru. Okey, jumpa lagi di next video. Bye.